Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen SNC. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap timbalan Perdana Menteri Timor-Leste Francisco Calbuadi Lei di Istana Negara. Sesi menghadap kira-kira setengah jam turut dihadiri Menteri Luar, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Duta Besar Timor-Leste ke Malaysia, Joanna Veneranda Amaral. Calbuadi Lei berada di Malaysia sejak Ahad lepas, sempena lawatan kerja 4 hari. Perdana Menteri memberi jaminan pelarasan gaji golongan profesion teknikal dalam perkhidmatan awam akan diberi keutamaan. Selaras itu, badan profesional dalam profesion itu diminta mengemukakan input munasabah dalam soal pelarasan gaji menerusi sistem saraan perkhidmatan awam SSPA. Kemampanan industri media, pemerkasaan ekonomi digital serta penyelesaian isu infrastruktur internet dan mutu perkhidmatan di kawasan-kawasan terpencil antara fokus Kementerian Komunikasi dan Digital tahun depan. Menterinya berkata ia termasuk usaha merancakkan keterlibatan dan penerimaan masyarakat dalam ekonomi digital. Beliau turut memaklumkan liputan 5G negara dijangka capai 80% dalam masa terdekat. Dasar air negara yang memberi tumpuan terhadap pengurusan bersepadu air negara kini di peringkat akhir untuk dimuktamadkan. Dasar tersebut meliputi sumber air, perkhidmatan bekalan air dan pembetungan. Ia bagi memastikan rakyat mempunyai akses kepada sumber air sejajar matlamat pembangunan mampan ke-6 berkaitan air bersih dan sanitasi. Kementerian Luar sedang memantau rapat perkembangan taufan Michong yang melanda beberapa daerah di selatan India. Taufan yang membawa angin berkelajuan 90 hingga 100 km itu mengakibatkan banjir serta gangguan bekalan elektrik. Rakyat Malaysia yang melawat atau tinggal di kawasan terjejas dinasihatkan menjaga keselamatan diri dan mengikuti arahan daripada pihak berkuasa tempatan. Bagi yang memerlukan bantuan, boleh menghubungi Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Delhi atau Konsulat Jeneral Malaysia di Chennai. Seorang lelaki warga Indonesia maut diserang gajah liar di ladang getah Ciku, Gua Musang, Kelantan malam tadi. Polis memberitahu mayat dibawa ke unit forensik Hospital Gua Musang untuk bedah siasat. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. JAKIM sedang mengesan individu yang menggelar dirinya Imam Mahdi di media sosial. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama berkata pihaknya telah berusaha menghubungi dan memanggil individu tersebut namun gagal. Usaha tersebut diteruskan dengan kerjasama PDRM. Bekas pekerja teknologi maklumat disabitkan kesalahan menyebabkan kematian pengurus bank 4 tahun lalu. Keputusan dibuat Hakim Mahkamah Tinggi Shah Alam selepas meneliti dan memperhalusi keterangan tertuduh, saksi pendakwaan serta pembelaan selain hujahan pada setiap peringkat secara keseluruhan. Pada 22 Ogos 2019, tertuduh didakwa membunuh dengan melanggar mangsa di Lebuh Raya Utara Selatan. Mangsa disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan. Jabatan Alam Sekitar Kedah mengambil beberapa sampel buangan di kawasan gudang yang terbakar di Bukit Selambau, Sungai Tani untuk siasatan lanjut. Sampel berkenaan telah dihantar ke Jabatan Kimia Negeri Kedah untuk dianalisis. Siasatan di lokasi kejadian juga diteruskan dan alat pengukur kualiti udara juga dipasang bagi mengawal dan mengesan sekiranya terdapat pencemaran di kawasan tersebut. Perkembangan banjir di Kelantan. Jumlah penduduk terjejas banjir di Pasir Mas, Kelantan setakat malam tadi kekal seramai 3,260 orang. Kesemua mereka daripada 989 keluarga ditempatkan di 9 pusat pemindahan sementara PPS di sekitar daerah tersebut. PPS SK Gual Tok Deh menempatkan penduduk terjejas paling ramai iaitu 792 orang daripada 258 keluarga. Ini pula perkembangan di Kedah. Hujan lebat yang berterusan lebih 2 jam menyebabkan beberapa kampung di daerah Baling dilanda banjir kilat. Banjir berlaku di Mukim Kupang melibatkan Kampung Seberang Jaya, Kampung Tanjung, Kampung Bendang, Padang, Kampung Sadik dan Kampung Iboy. Turut terjejas Kampung Badang di Mukim Bakai. Keadaan kembali pulih malam tadi dan tiada PPS dibuka.
Masih di Kedah di Bandar Baharu, 13 penduduk di Taman Cahaya dan Kampung Parit Nibong terjejas banjir. Menurut Pegawai Pertahanan Awam Daerah, pihaknya menerima laporan banjir disebabkan hujan lebat berterusan lebih 2 jam. Bagaimanapun, keadaan terkawal dan pemantauan di lokasi terjejas dipertingkat namun tiada PPS dibuka setakat ini. Tiga lelaki berusia 26 hingga 28 tahun ditangkap di dua lokasi berasingan sekitar Johor Bahru. Mereka dipercayai terlibat dalam pergaduhan sekumpulan individu bersenjata tajam. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan berkata, pihaknya mengesan video tular yang dimuat naik pemilik akaun Johor memaparkan kejadian berkenaan. Beberapa lagi suspek masih dikesan dan punca kejadian masih dalam siasatan. 8 individu cedera ringan selepas bas FRU-PDRM terbabas ketika dalam perjalanan dari Ceras ke Seremban. Bas dinaiki 16 anggota itu dimaklumkan cuba mengelak daripada merempuh lori yang mengubah haluan secara tiba-tiba. Ketua Polis Daerah Nilai memaklumkan situasi itu mengakibatkan bas FRU hilang kawalan dan melanggar tembok pembahagi Plaza Tol. Kesemua yang cedera dirawat di Hospital Tuanku Jaafar, Seremban. Seorang wanita tempatan disyaki dalam sindiket pemalsuan pasport ditahan Jabatan Imigresen di Taman Nusa Bestari, Johor Bahru. Turut ditahan dalam ops serkap berkenaan, seorang lelaki warga negara China disyaki orang tengah sindiket. Pengarah Jabatan Imigresen Negeri Johor berkata, tangkapan wanita berusia 47 tahun dan lelaki 34 tahun itu susulan risikan yang dijalankan selama 2 minggu. Sindiket itu dipercayai aktif sejak 3 bulan lalu. Seorang pengarah syarikat ditahan bagi membantu siasatan berhubung kes penipuan pelaburan berjumlah lebih RM11 juta. Lelaki berusia 57 tahun itu ditahan ketika hadir memberi keterangan di IPD Kota Star. Individu berkenaan merupakan pengarah sebuah syarikat pelaburan yang dipercayai memiliki 9 cawangan. Modus operandi syarikat itu adalah melalui pelaburan merasaskan pembangunan hartanah serta aset dan pengurusan liabiliti dengan mendakwa memiliki 10 projek dijalankan. Maritim Malaysia Zon Maritim Tanjung Sedili menahan 3 buah kapal pengangkut dipercayai berlabuh tanpa kebenaran di perairan Johor Timur. Ketiga-tiga nahoda gagal mengemukakan dokumen kebenaran berlabuh di perairan negara. Kes disiasat mengikut Seksyen 491B-1-L Ordinan Perkapalan Saudagar 1951. Penahanan itu merupakan kes ke-86 tahun ini. Sindiket pemerdagangan manusia menerusi tawaran pekerjaan palsu dalam talian semakin aktif. Justru Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital mengingatkan media dan pencipta kandungan atau content creators mendidik orang ramai supaya tidak terpedaya dengan tawaran pekerjaan palsu. Timor Leste berharap meneruskan latihan kepada pegawai negara itu menerusi Institut Diplomasi Malaysia dan Hubungan Luar Negeri IDFR. Timbalan Perdana Menteri Republik itu menyifatkan latihan sedemikian platform terbaik bertukar pengetahuan dan pembangunan kapasiti antara kedua-dua negara. Beliau berucap pada sambutan ulang tahun ke-48 Proklamasi Hari Kemerdekaan Republik Timor Leste di Ibu Negara. Tahap kesedaran dan pemahaman berkaitan gangguan seksual meningkat 97.6% melalui pelaksanaan program Jeraya Wara Kasih Kidat BWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual. KPWKM turut menyedarkan soal selidik kepada orang ramai yang hadir untuk menilai tahap kefahaman dan kesedaran mengenai gangguan seksual. Program dilaksanakan di 14 buah negeri melibatkan lebih 19,000 orang peserta dari pelbagai lapisan masyarakat. Pencapaian Malaysia dalam program penilaian pelajar antarabangsa PISA 2022 merosot berbanding 2018. Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Sektor Operasi Sekolah berkata, ia melibatkan 3 literasi yang ditaksir iaitu bacaan, matematik dan saintifik. Sementara itu, skor purata murid Malaysia juga adalah lebih rendah berbanding skor purata Pertubuhan Kerjasama dan Pembangunan Ekonomi OECD bagi ketiga-tiga literasi. Program merekodkan jualan sebanyak 141,900 unit kenderaan bagi 11 bulan pertama tahun ini melepasi angka jualan tempoh sama tahun lalu. Jumlah jualan meningkat 12% berbanding 141,432 unit kenderaan bagi tempoh Januari hingga November 2022. Peningkatan pertumbuhan turut menyumbang kepada pegangan pasaran yang stabil berjumlah 19.7%. Ini mengukuhkan kedudukannya di tangga kedua dalam kalangan jenama automotif sekaligus menunjukkan daya tahan dalam pasaran yang kompetitif.
Agensi penarafan Fitch Ratings mengekalkan penarafan berdaulat Malaysia pada 3B tambah dengan tinjauan stabil. Menurut Kementerian Keuangan, penarafan tersebut mencerminkan komitmen kerajaan terhadap reformasi fiskal dan keupayaan negara mengekalkan momentum pertumbuhan ekonomi. Dalam jangka sederhana, kerajaan yakin dapat mengurangkan defisit fiskal daripada 5.6% tahun lalu kepada anggaran 5% tahun dan seterusnya kepada 4.3% pada tahun 2024. Perbelanjaan modal global bagi industri minyak dan gas diramal mencecah $606.6 bilion pada tahun hadapan. Menurut BMI, unit di bawah Fitch Solutions, jumlah itu meningkat 0.5% tahun ke tahun berdasarkan jangkaan pertumbuhan 5.1% bagi tahun ini. Prospek pertumbuhan 2024 berasaskan pendekatan berhati-hati dalam pelaburan oleh syarikat minyak dan gas, susulan ketidaktentuan pasaran yang semakin meningkat dan harga tenaga yang lemah. Pelaksanaan projek Ladang Satelit Nasional LSN dan Pusat Feedlot Nasional NFC di Negeri Sembilan diteruskan. Projek itu melibatkan LSN Londah dan LSN Ulu Ladang. Kedua-duanya dibina di atas tanah rizab Padang Ragut di bawah seliaan Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri. Ia dibangunkan di tanah seluas 124 hektar dan 40 hektar. Negeri Sembilan menyasarkan tahap sara diri bagi daging lembu atau kerbau sehingga ke 40% menjelang 2025. Sementara itu, 180 penternak dari seluruh negara berpeluang meningkatkan kapasiti dan kompetensi melalui program The Cattle Ranch. Program membolehkan usahawan peternakan, khususnya penternak lembu, berinteraksi dan membina jaringan perniagaan dalam sektor pertanian dan agro makanan negara. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan berharap pelibatan golongan belia terus dipertingkatkan untuk berkecimpung dalam sektor agro makanan negara. WHO memaklumkan pihaknya diarah oleh tentera Israel supaya mengosongkan gudang perubatan di selatan Semenanjung Gaza dalam tempoh 24 jam. Ia bagi membolehkan tentera Zionis melancarkan lebih banyak serangan darat di selatan wilayah tersebut. Bagaimanapun, arahan itu ditolak dan WHO berikrar akan melakukan apa sahaja bagi melindungi penduduk awam dan kemudahan awam. Sementara itu, Persatuan Bulan Sabit Merah Palestin dilaporkan terputus hubungan dengan pasukan perubatannya di Gaza. Ia adalah kali keempat perkhidmatan telekomunikasi di seluruh wilayah itu terputus sejak konflik Israel-Hamas bermula pada 7 Oktober. Ia sekaligus menghalang tugas pasukan kecemasan untuk sampai ke kawasan yang dibom. Gangguan itu juga menjejaskan keupayaan orang ramai untuk menghubungi perkhidmatan ambulans. Sekurang-kurangnya 13 orang terbunuh dalam kejadian berbalas tembakan antara dua kumpulan militan di negeri Manipur di timur Laut India. Menurut pihak berkuasa, sekumpulan militan dalam perjalanan ke Myanmar diserang hendap oleh satu lagi kumpulan pemberontak yang dominan di kawasan itu. Bagaimanapun, identiti mangsa masih belum dikenal pasti. Di Thailand, 14 penumpang maut dan lebih 20 cedera selepas bas yang dinaiki hilang kawalan. Menurut kenyataan, bahagian bas itu terbalik dua selepas nahas. Kesemua mereka yang cedera sedang dirawat di hospital dan punca kemalangan masih dalam siasatan. 68 orang maut dan 116 penduduk cedera dalam kejadian tanah runtuh di utara Tanzania berikutan hujan lebat sejak Sabtu lalu. Sepasukan 350 pakar penyelamat daripada tentera dikerah untuk menyelamatkan mangsa lain. Bandar Katesh yang terletak di kaki gunung itu antara kawasan terjejas teruk. Presiden Tanzania berkata kerajaan akan menanggung kos pengebumian mangsa. Kementerian Pendidikan China arahkan pengenalan sistem pemantauan epidemiologi di sekolah dan tadika. Ia bagi menjalankan pemeriksaan kesihatan harian susulan lonjakan penyakit pernafasan bermusim dalam kalangan kanak-kanak. Kemarin, Suruhanjaya Kesihatan Kebangsaan China mengarahkan penambahbaikan kemudahan perubatan dan menambah jam kerja jika perlu berikutan peningkatan penyakit tersebut. Kanta 744 berakhir di sini dari sungai ke segara Palestin Pasir Merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.